warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat saya Dr. Samsul Anwar Nasara, Timbalan Menteri Dr. Roslin Jusso. Mulai 1 Jun ini, Immigration akan memperkenalkan perkhidmatan secara dalam talian online ni melalui sistem My Online Passport sepenuhnya di 3 cawangan terpilih pejabat pengeluar pasport. Kat mana? Pejabat Immigration Kajang, Pejabat Immigration Kelana Jaya dan Pejabat Immigration Wangsa Maju. Kajang, Kelana Jaya, Wangsa Maju. Sebab apa kita pilih? Sebab rekod Immigration mendapati pejabat-pejabat ini berurusan dengan permohonan, angka permohonan yang tinggi. Walk-in boleh lagi tak? Boleh. Untuk kanak-kanak yang umur 12 tahun ke bawah, penjaga atau ibu bapa dia, teman dia. Warga emas yang umur 60 tahun ke atas, masih boleh ya. Bakal jemaah haji, nanti tabung haji akan keluarkan senarai 30,000 yang layak tunai haji. Yang ni dia boleh pergi, 3 pejabat ni walk in pun boleh, okay. Tak kira lah umur dia bawah 60 ke, dia boleh. Yang keempat, pelajar yang berumur 21 tahun ke bawah, pelajar yang dah dapat tawaran belajar di luar negeri, jadi dia perlu dapatkan pasport, dia boleh walk in. Dia nak apply online pun boleh, walk in pun boleh. Yang kelima, orang Kelainan Upaya, OKU. Dan yang keenam, ahli keluarga yang mengiringi pemohon kanak-kanak yang berumur 12 tahun ke bawah. Kita buat pilot di 3 negeri ini. Sebab begini ya, alasan paling kuat adalah semua pejabat ini terletak di Lembah Kelang, Kajang, Kelana Jaya, Wangsa Maju. Internet penetrationnya 100%. Di Lembah Kelang, 5G penetration ni ialah lebih 90%. Jadi kita pilih 3 ini supaya permohonan dibuat cara atas talian. Jadi itu akan membantu mengurangkan kesesakan. Kesesakan ni cerita dia apa? April tahun lepas, PKP dah mula tamat. Bila PKP tamat, rakyat Malaysia ni berbondong-bondong ke pejabat pasport untuk mohon pasport. Dan Jabatan Immigration proses dan keluarkan. Bila waktu itu peningkatannya adalah 4 kali ganda daripada permohonan biasa. Hujung tahun lepas, ni kita cerita April sehingga Disember, kita keluar 2,347,493 pasport. Tahun ini saja, takat 12 Mei, kita dah keluarkan 1,674,293 pasport. Bermaksud Jabatan Immigration melalui pejabat pengeluar pasport kami di 77 semuanya, kami dah keluarkan 4 juta lebih pasport. Bagi setiap 1,000 yang dapat pasport baru, 400 orang je travel, 600 lagi tu dia simpan.